Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat Maggi with tumis. Okey, jom kita tengok cara-caranya. Pertama sekali saya nak celah Maggi with ni. Saya guna dalam 4 buku Maggi with. Celah sapa Maggi kita ni lembut. Maggi kita ni sudah pun lembut. Jadi bolehlah kita angkat dia. Tu sekian air dia ni. Ambil Maggi saja. Okay, lepas kita celah tadi, kita nak tumiskan ni. Bawang merah, bawang putih, cili padi hijau yang kita potong. Kita tumis sapa dia ke kuning eh bawang kita tu deh. Ataupun sapa dia naik bau. Okay, lepas bawang kita tu sudah kata naik bau, sudah garing, saya nak masuk ke cili bubur. Masuk dalam 2 sudu makan. Masuk kesos sirih. Dalam 1 sudu makan. Kita masuk kesos cili. 1 sudu makan juga. Kita tumis apa bahan sos kita ni, dia naik minyak. Kita letak ke air. Air jangan terlalu banyak lah. Nanti dia cair tuah kita tu. Lah kita letak air tu, saya nak letak ni. Kicap muding. Tak jangan nak letak banyak pun boleh juga. Kita bagi dia mendidih dulu deh. Dia mendidih, saya nak masukkan ni sayur. Saya letak kubis, sawi, lepas tu tomato. Sayur saya suka letak kata banyak-banyak. Suka makan sayur boleh letak banyak-banyak. Saya nak letakkan ni recah Maggi. Sebab saya buat 4 bungkus, saya letak 3 je. Yang letak habis sebab nanti yang masing. Letak 3, kalau buat 4 letak 3. Saya guna Maggi wheat deh. Maggi wheat ni orang kata Maggi legend lah, lama dah. Saya kecil-kecil pun duk makan Maggi wheat je. Oh, sebab Maggi ni lama dah. Kita kacau, kita biarkan dia mendidih sekejap. Mendidih, saya nak letakkan telur. Telur pun saya letak 4 biji juga dah. Lepas tu kita biarkan je lah telur kita ni masuk. Jangan kacau lah. Nanti kacau je hacur pula telur kita ni. Kita biarkan gitu. Api tu jangan besar sangat deh. Perlahan sahaja. Kita telah nampak telur ni sudah kerah. Deh. Lepas tu saya nak letakkan lah Maggi. Maggi wheat yang kita celur tadi. Kita gaul ke sebatik. Sekejap kita gaul sebatik gini, bolehlah kita tutupkan api dah. Sebab kita takut dia kering kuah sangat. Bila kita tak tutup api. Lepas tu, orang kata kalau nak buat sahur, kita tak lalu mulut kan. Sahur, kita tak ada selera, kita buat Maggi gini je. InsyaAllah lah, selera makan dah. Sesuai sangat untuk buat sahur. Okeylah, pada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.